Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru-baru ini tular apabila seorang muslimat ya Allah uji dengan kemalangan dahsyat sehingga hilang penglihatan kedua-dua matanya berkata bahawa janganlah perkara itu disebut sebagai ujian Allah tetapi sebutlah ia sebagai gurauan Allah. Setakat ini telah sampai kepada saya dua video berbeza yang dirakam dalam dua suasana berbeza bahawa beliau berkata sedemikian. Apabila dikatakan bahawa ujian Allah adalah gurauan Allah, maka ada beberapa perkara yang perlu saya ulas dan perbetulkan. Pertama, antara akidah kita Ahlus Sunnah Wal Jamaah ialah tidak menyandarkan sesuatu sifat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Melainkan apa yang Allah sifati dirinya sendiri dalam Al-Quran dan atau hadis yang sahih dan hasan. Ini termasuk dalam pengajian Tauhid Al-Rububiyah, Al-Uluhiyah dan Al-Asma' wa Sifat. Dalam pengajian Tauhid Al-Asma' wa Sifat, antara lain hanya Allah yang boleh mensifati dirinya tanpa kita Manusia yang merupakan makhluk ciptaan Allah menambah dengan sesuatu sifat lain atau menafikannya atau mengubahnya. Dalam isu ini, Allah tidak pernah mensifati dirinya dengan sifat bergurau. Maka tidak boleh disandarkan kepada Allah sifat bergurau. Dalilnya ialah ayat 33 surah Al-A'raf, surah yang ketujuh بمعنى الله سبحانه وتعالى برفرمان "قل انما حرم ربي الفواحش ما بَزُحَرَ منها وما بطن ما منها وما بطن والاثم والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا" wa anta taqulu alallahi ma la ta'alamun. bermaksud katakanlah tuhanku hanya mengharamkan perbuatan yang keji baik yang nampak ataupun yang tersembunyi dan perbuatan dosa serta melanggar hak manusia tanpa alasan yang benar mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah tidak menurunkan hujah untuk itu dan mengada-adakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Berkata Imam Ibn Qayyim rahimahullah yang wafat tahun 751 Hijrah dalam kitabnya Ilam Al-Muwaqi'in edisi Maktabah Syamilah jilid 1 muka surat 31 Setelah mengemukakan ayat 33 surah Al-A'raf yang saya baru bacakan tadi, beliau berkata, Farattabal muharramati arba'a maratib. Wa bada'a bi ashaliha wa al fawahish. Bermaksud Allah menyusun perkara haram menjadi empat tingkatan. Allah mulakan dengan yang lebih ringan iaitu al-fawahish. Ia ini perbuatan keji. Beliau menyambung lagi. Summa sanna bima huwa asyaddu tahriman minhu wa ismu wa zulmu. Ya, okey. Tingkatan kedua, iaitu apa yang lebih berat keharamannya berbanding yang pertama tadi. Yang ini perbuatan dosa dan zalim. Okey, kemudian beliau menyambung lagi. <tumma> salas, summa salas, bima huwa a'zamu tahriman minhuma wa huwa syirku bihi subhanahu. Tingkatan ketiga, kemudian tingkatan ketiga, apa yang lebih besar, azim ya. Keharamannya berbanding dua tadi, yang ini mensyirikkan Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian, summa rabba'a bima huwa asyaddu tahriman min zalika kullihi wa huwa alqawlu alaihi bila ilm. Wahaza Ya umul qawla alaihi subhanahu bila ilmin fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wa fi dinihi wa syar'ihi. Kemudian tingkatan keempat, apa yang lebih berat keharamannya berbanding semua tadi dan ia adalah berkata-kata tentang Allah tanpa ilmu dan ini umum meliputi kata-kata terhadap Allah Subhanahu wa taala tanpa ilmu berkenaan nama-namanya sifat-sifatnya perbuatan-perbuatannya dan urusan agamanya dan syariatnya. Sekian Imam Ibn Qayyim, jilid 1, muka surat 31. Oleh itu, tidak boleh berkata ia adalah gurauan Allah kerana gurau atau bergurau bukanlah salah satu sifat Allah Azza wa Jalla. Okey, ulasan kedua. Ulasan kedua, jika dikatakan ujian Allah adalah gurauan Allah, maka ia mengisyaratkan kepada sifat yang zalim. Ini kerana apabila Allah menguji makhluknya dengan sesuatu umpama kehilangan panca indera, anggota badan, kemampuan bergerak, kehilangan ahli keluarga yang disayangi, harta benda dan pelbagai lagi. Lalu dikatakan pula bahawa semua itu adalah gurauan. Maka seolah-olah Allah bergurau dengan cara menzalimi hambanya dengan mengambil semua itu. Saya bagi satu contoh. Sebelum itu, Maha Suci Allah daripada sebarang kesamaan dengan makhluknya. Ini sekadar contoh ya. Saya teringat zaman sekolah dulu, ada budak-budak nakal yang suka bergurau dengan menarik kerusi rakannya yang yang hendak duduk dia dalam proses hendak duduk lalu ditarik kerusi sehingga akhirnya rakan itu jatuh terduduk di atas lantai di satu sudut kelihatan itu sebagai gurauan namun di sudut yang lain ia adalah satu kezaliman ke atas rakannya justru apabila dikatakan Ujian Allah adalah Gurawan Allah, maka Ia mengisyaratkan kepada sifat yang zalim, sebab Allah telah mengambil sesuatu yang berharga bagi manusia seperti panca indera, anggota, kemampuan bergerak, ahli keluarga, harta benda dan pelbagai lagi sebagai Gurawan. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat 40 Surah An-Nisa, surah yang keempat. Inna Allah la yazlimu misqala zarrah wa in taku hasanatan yud'ifha wa yu'ti milladunhu ajran azima Bermaksud sesungguhnya Allah tidak menzalimi tidak menzalimi seseorang walaupun sebesar zarah dan jika ada kebajikan jika ada kebaikan sebesar zarah Nasyai Allah akan melipat gandakannya dan memberikan dari sisinya pahala yang besar. Ulasan ketiga. Jika dikatakan ujian Allah adalah gurauan Allah, apakah dengan itu bererti segala ganjaran yang Allah janjikan kepada orang yang bersabar dengan ujian tersebut adalah satu gurauan juga? Sebagai contoh perhatikan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat 155 hingga ayat 157 surah al-Baqarah surah yang kedua ya wala nabluwannakum bi syai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون برمسود dan sungguh, kami akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar Iaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah Mereka mengucapkan Inna wa inna ilaihi roji'un Bukan mengucapkan ini adalah gurauan ke apakah Tetapi inna lillah Dan berdasarkan ayat ini juga ucapan inna lillah wa inna ilaihi roji'un tidaklah terhad kepada mendengar berita kematian sahaja tetapi apa-apa musibah atau ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sambung ya. Mereka yang bersabar dan mengucapkan itu, mereka itulah yang mendapat selawat dan rahmat dari Tuhan mereka dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Mereka mendapat tiga perkara ya. Para ulama tafsir menjelaskan antara maksud selawat dalam ayat yang baru kita baca ini adalah keberkatan daripada Allah Azza wa Jalla. Nah, jika ujian Allah adalah gurauan Allah, maka apakah dengan itu janji Allah bahawa orang yang bersabar apabila ditimpa ujian akan memperolehi keberkatan, rahmat dan hidayah adalah juga satu gurauan sehingga apa yang dijanjikan itu tidak akan diberikan tentu tindak. Contoh kedua, contoh kedua ialah hadis berikut. Hadis berikut yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya, hadis nombor 5221. Atau penomboran lain hadis nombor 5653 daripada Anas bin Malik radhiyallahu an beliau berkata qala sami'tu an nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna allaha qala idza ibtalaitu 'abdi bihabibataihi fasbara awadtu minhumal jannah bermaksud Nabi SAW bersabda. Allah berfirman. Sesungguhnya Allah berfirman. Berarti ini adalah hadis kudsi. Apabila aku menguji hambaku dengan kedua dengan dua yang dikasihinya. Lalu dia bersabar. Aku akan menggantikan untuk dua itu dengan syurga. Maksud dua yang dikasihi itu ialah kedua-dua matanya kerana manusia memang mencintai kedua-dua matanya. Nah, jika ujian Allah adalah gurauan Allah, maka apakah dengan itu janji Allah bahawa orang yang bersabar dalam hadis yang baru kita baca ini akan memasuki syurga adalah gurauan juga? Gura-gurau -gurau je tarik gura-gurau uh, saja ambil penglihatan kedua-dua mata dan gura-gurau saja janji syurga, kan? Sehingga apa yang dijanjikan itu tidak akan diberikan? Tentu tidak. Baik, demikianlah tiga ulasan saya. Kesimpulannya tidak benar apabila dikatakan ujian Allah adalah gurauan Allah. Kerana pertama, bergurau bukanlah sifat Allah. Kedua, bergurau dengan sesuatu ujian menunjukkan kepada sifat yang zalim dan maha suci Allah daripada sifat itu. Ketiga, jika ujian Allah adalah gurauan Allah, apakah dengan itu janji Allah untuk orang yang bersabar dengan ujian itu adalah gurauan juga? Tentu tidak. Saya maklum bahawa muslimat yang berkata ujian Allah ialah gurauan Allah cuba bersikap positif dalam menerima apa yang berlaku. Namun, sifat positif tersebut hendaklah selari dengan petunjuk al-Quran dan as-Sunnah. Dalam ayat 155, 156, 157 surah Al-Baqarah tadi, ucapan orang-orang yang apabila ditimpa ujian itu ialah inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Jadi saya faham cuma aa, adalah tidak betul, tidak benar untuk berkata itu adalah gurauan daripada Allah. Maha suci Allah daripada sifat sedemikian. Maha suci Allah daripada menzalimi sebab bukan ah bukan perkara kecil tu diambilnya penglihatan kedua-dua mata itu adalah perkara besar dan Allah bergurau-gurau pula eh, eh, eh macam mana tu kan dan ah ha, itulah di sebalik setiap ujian Allah itu ada ganjaran yang besar lalu apabila dikatakan ujian itu ialah gurauan so ganjaran itu pun gurauan sajakah sehingga akhirnya mungkin dapat mungkin tak dapat ha tentu tidak ya jadi uh, saya doakan muslimat tersebut diberi kekuatan dan kemudahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan terus dapat berkongsi pesanan-pesanan yang baik lagi selari dengan petunjuk al-Quran dan as-sunnah. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.